Okey, hari ni kita akan tunjuk unboxing Akaso V50 Pro. Okey, saya pilih Akaso ni disebabkan oleh sensor dia. Harga dia lebih kurang RM400. Biasanya saya beli kamera, tak kira lah kamera telefon atau kamera apa, saya pentingkan sensor. Okey, kalau tak silap Akaso ni dia pakai sensor Panasonic ataupun Sony, saya tak ingat. Ok, this one saya nak unboxing saja. Dah lama beli tapi belum test lagi. Ok, yang kedua saya beli dia sebab dia ada dua bateri. Dia bagi dua bateri. Dia ada 4K, dia ada Wi-Fi, dia ada apa lagi ya? Okay, ada splash proof semua lah. Okay, ada bateri 1100 mAh, ada remote control, macam-macam ada. Saya bukanlah seorang YouTuber yang profesional. Saya kategori amatur saja. So nak beli GoPro pun terlalu mahal. Search Akaso lah yang dikirakan yang mampu milik. Mana nak buka ni? Susah gila siap. Okey, aksesori dia lambat-lambat. Oh, banyaknya. Okey, ni kamera dia. Susah juga nak buka. Okey, kat sini ada charger. Charger 2 dalam 1. Ada bateri nombor 1, bateri nombor 2. Kita boleh charge serentak lah, nampak dia macam tu. Okey, so 2 bateri boleh charge serentak. Okey, dia punya aksesoris. Lagi untuk dia punya holder. Dia punya holder juga. Ini skrin belakang. Ini saya pun tak tahu apa benda ni. Ini strap lah. Okey, velcro. Ini pun holder dia lagi.
Okay, ni USB charger, holder punya equipment, punya tapak semua. Screen remote, so remote, okay, remote control lah untuk kita pakai di lengan. Dan ni pun holder lagi. Ni dia punya holder dia. Okay, saya ingat tu saja. Dan ni kamera dia. Packing yang menarik. Apa yang susah sangat akhirnya kita tak nak hapus. Wow.